mengarah dan mereka bersiap sedia dengan apa yang telah mereka bersiap untuk jangka tempoh tersebut. Tapi semua kerja sebulan itu datang dalam tempoh satu hari. Let me explain the condition of our preparation. I think by November we start the preparation from all department, especially the pengurusi ataupun the chairman of disaster committee, led by the pegawai daerah. It's a normal process and it's a ordinary exercise by our officer in the district level, especially by end of the year ataupun menjelang bulan 11 dan bulan 12. Kadar hujan yang dicatatkan itu ialah kadar hujan satu bulan. Tetapi apa yang berlaku ialah the rain come in one day. That happened. So dalam kenyataan yang dikeluarkan, yeah, right, November is around 200 to 300, isn't it? Is it kan? It's a amount of rain in one month. What happened in 17, actually start 16, 17, the amount come 400, 300 mm come in within 24 hours. And because of that, you got struck at ni. Then because of that juga saya mengarah dan mereka bersiap sedia dengan apa yang telah mereka bersiap untuk jangka tempoh tersebut. Tapi semua kerja sebulan itu datang dalam tempoh satu hari. Faham eh? Ia bukan masalah tak bersedia. Semua yang sebulan dalam tempoh satu hari. Dan apa yang berlaku ialah 18 hari bulan, 12 tengah petang ataupun 2 petang sebenarnya, saya telah panggil koordinasi and that the statement. We mobilize all our machinery yang kita ada. Kita mobilize semua machinery yang kita ada, PBT, Pejabat Tanah Daerah, JKR, JPS yang kita ada untuk keluarkan orang dengan anggapan the extraordinary amount of water keluar. Menjelang malam after we got the report, the number is so overwhelming and because of that by 8:30 saya telah menelpon Perdana Menteri mengharapkan semua aset dan sokongan federal yang ada untuk mendapat sokongan. Dan pada ketika itu Perdana Menteri memaklumkan ia adalah di bawah kelolaan NADMA. Dan pada 8:45 malam dan saya tweet 8:56 minit malam, saya telah berhubung dengan Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein memaklumkan keperluan kita untuk mobilisasi aset tentera. Pada ketika itu, hasil daripada perbincangan saya dan esko-esko sudah pasti di dalam talian kerana mereka di lapangan pada ketika itu untuk minta bantuan daripada federal dan sebagainya. So by tomorrow, esok dia tu, saya berjumpa dengan PM di Sekolah Kebangsaan atau Sekolah Agama Jalan Kebun, Johan Setia. Dan selepas itu ada mesyuarat dan itu pelarasan yang komplit dan sepenuhnya berlaku. So kalau saya nak jawab ya, pelarasan berlaku November untuk ready taburan hujan satu bulan. Unfortunately, 16 kita tengok trend yang meningkat. Kita tambah effort kita pada 18 hari bulan untuk bersedia dengan jumlah hujan yang lebih. By night, the angka more than 360 mm. Which is the number is I think paling tinggi. Dan besok dia tu saya dapat lagi angka dia 400 di Kelab. Itu memang tak pernah dicatatkan dan I think kita repeat sejarah tahun 1971 dan mungkin tahun 1995 sebagaimana yang berlaku lepas. So in term of infrastructure, memang kita hanya mampu lebih kurang 100 mm maksimum. Semua projek-projek kita adalah on 100 mm. Di kebanyakan kawasan-kawasan negeri Selangor adalah dalam sekitar 60 hingga 70 mm. Jadi sebab itu mentaliti ataupun persediaan kita ialah pada kadar lebihan daripada 60 ke 100. So it's a flash flood. Unfortunately, pada ketika yang sama juga ada berlakunya apa yang dipanggil sebagai fenomena air pasang besar yang mencatatkan pada angka 4.5 meter. Angka terbesar adalah pada sekitar 5 hingga 5.5 pada awal bulan Disember dan memang telah berlaku. Dan because of that, pintu air kita terpaksa tutup. Kalau tidak, limpahan air laut akan menerjah ke daratan dan mungkin Shah Alam dan kawasan sekitar ini juga akan lebih parah ataupun lebih besar bencana yang akan berlaku.